Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini kita akan sambung untuk video yang seterusnya. Okay, muka surat 14. Alright, on page 14. Director writing, speech, format and layout dia. Alright, okay, baca doa dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala syurfil anbiya wa mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma aftal lana himmataka wa syur alayna min hazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi syurah disadri wa sili amri wa ahlul ala tamisani yafkau qawli. Rabbana atina fi dunia hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Rasulullah ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma la rasa ala wa libadu pahamin. Allah amin. Alright, okay. Hari ini kita akan pergi ke director writing. Okay, paper 1, director writing ni paper. Paper 1, director writing. Okay, ada 5, ini salah satunya. Ada speech, ada report, ada apa lagi. Okay, so total semua ada 5, kita pergi tengok satu-satu. Ini nombor 1, kita pergi satu-satu dulu. Speech, format dengan layout dia. Okay, format untuk speech ni dia ada 3. Okay, ada 3 yang mana. Okay, layout, format ni. Satu, alamak, sekejap, sorry. Format, okay ni. Format, greeting, nombor 1. Nombor 2, purpose, tujuan dia. Nombor 3, closing, penutup. Alright, okay, so contoh greeting, greeting ni macam nak sebelum berucap, ada, takkan terus lah naik stage terus, okay, hari ni saya nak cakap pasal ni. Tak, awak, mula-mula awak mesti bagi salam dulu. Kalau kita, assalamualaikum, tapi sebab dalam English, essay writing, tak bolehlah assalamualaikum. So, awak kena pakai very good morning. Okay, very good morning, good evening, apa semua tu lah. Ikutlah bila awak cakap biasa, orang akan cakap good morning lah. So, kalau awak pun dah okay dah. So, automatic awak dapat satu markah format. Nanti dia buat macam ni. Format satu. Alright? Okay, lepas tu, very good morning tu. Audience awak tu siapa? Tu principal, friends, teachers. Macam tu lah, ikut siapa yang awak berucap. Tak siapa awak berucap. Lepas tu, my name is. Ni dia audience lah. Beritahu lah nama awak siapa. Jawatan awak siapa. My name is, contohlah sini, Yazid. I am the head prefect. Macam tu, ketua pengawas. Ikutlah presiden. Ikutlah awak. Waktu tu, awak tengok soalan nak. Awak sebagai apa waktu tu? Lepas tu, purpose. Ini. Today, I would like to give a speech on. Okay, ni purpose. Ini akan dapat markah format dua. Tapi sini kena tulis lah. Apa? Speech on apa? Environment atau apa, ikut awak, setelah pulang sendiri masing-masing, okay? Okay, kemudian awak kena start dengan introduction. Okay, ini layout sajalah, tak ada makan format tapi dia layout. Pasal apa, recycle, pollution, ceritakan lah kat sini. Pasal pollution, contohlah pollution. Nanti pilih lagi mana-mana. Lepas tu, ni yang dia suggest, boleh pakai firstly, boleh pakai. Lepas tu firstly, saya nak cakap pasal blablabla. Lepas tu, dah lama, lepas tu paragraph sebenarnya awak cakap pakai besides. Lepas tu pakai other than that, lepas tu pakai on top of that. Last kali awak pakai in conclusion. Okay, sekarang format yang ketiga. Kalau awak cuma cakap thank you sahaja, ni akan dapat format, markah format 3. Alright, okay, as simple as that. So jangan hilang markah format. 12 markah untuk content, 3 markah untuk format, lagi 20 language. Okay, so kerja ni dulu. Okay, ni saya dah ajar format yang ini. Okay, insyaAllah language pelan-pelan. Kalau awak buat simple sentences, compound sentences yang tak ada salah, grammatical ni okay, awak boleh dapat markah language at least 10. Alright, okay, itu sahaja untuk video kali ni. Kita jumpa di video yang seterusnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.